terus. Wow. Masya wow gitu. Terus. Assalamualaikum. Wah. Bisa gini terus, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum, Pak Pau. Wah, nanti bosen nak debat teman-temannya. Yang nonton bosen nak, Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Pau. Terus. Wow, keren. Wow, keren. Wow, keren. Gigit orang, guys. Jari aku habis ini, guys. Assalamualaikum, Pak Pau. Pak Pau. Terus. Pak Pau.